Baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh. Baik, ini kita sambung ya. Eh. Cikgu nak bagi yang terakhirlah untuk bab 6 struktur eh. Uh, bab 6 struktur. Kalau pelajar tengok kita dah bincang tiga tajuk. Jadi kita tinggal lagi satu tajuk. Ingat balik eh. Tajuk yang telah kita bincang satu itu ialah kerajaan Bani Umayyah dua Abbasiyah dan hari ini kita nak bincang tajuk kerajaan Turki Uthmaniyah. Uh, Turki Uthmaniyah ni bukan satu tajuk baru eh. Dia pernah disoal. Yang ini kali terakhir disoal ialah tahun 2016. Okey, baik. Kita tengok 2016 ditanya apa. Sama juga macam Bani Umayyah. Dia antara yang disoal. Uh, antara. Yang disoal. Eh. Okey. Satu ialah latar belakang. Ha, bila tahu latar belakang kita dapat jawab soalan yang pertama. Itu dua maka. Yang kedua ialah faktor kejayaan. Faktor kejayaan. Di sini dia link juga dengan sum sumbangan. Tajuk ini cikgu jangan sentuh. Sebab tajuk ini namanya pelik-pelik belaka. Eh. pelajar mungkin tak selesa lah nak jawab tajuk ini sebab namanya agak pelik-pelik. Tapi masih boleh dapat markah. Ha, di sini eh. Ha, itu kita tengok 2016 3 tahun eh ha, kalau badai amasiah langsung tak di soal okey baik kita tengok soalan yang pertama dia kata senaraikan pemerintah dia nak pemerintah kerajaan Turki dua markah dua sahaja jadi kita gunakan dan eh ha, jadi kalau situ dua pemerintah kerajaan Turki dua pemerintah kerajaan Turki ialah ok apa yang kita nak ambil di situ dia senangnya dia banyak Mehmet, selim dan sebagainya jadi paling mudah sekali kita nak ingat selim lah sebab selim ni ingat salim kedai mamak eh tapi bukan salim dia selim eh Ha, contoh dia ada nombor-nombor di sini Contohnya kita ambil sini ha, Cikgu suka pelajar dekat yang dekat dengan pelajar eh. Selim ha, Selim ha, Atau kita nak ambil apa lagi ha, Murad Satu ha, Murad boleh lah Yang lain-lain tu banyak Utman Irtu eh, Yang boleh diambil lah ya eh. ha, Apa lagi Mehmet, Murad dan sebagainya Ha, tapi ini yang dekat lah ha, Selim Benamurat ni namanya nama Melayu Okey, dapat dua markah Yang kedua kekuatan ha, Dia nak kekuatan ni faktor lah Macam mana kekuatan tentera Turki Uthmaniya Sehingga boleh menakluk Bila kita nak takluk negara orang Dia terus kita letak kata kunci dia senang saja Nak takluk negara orang Tentera mesti kuat Okey, kita ambil tentera saja Cikgu bagi perkataan tentera dulu Okey, cikgu kembangkan sini 3 poin Tentera Yang pertama ialah armada laut Armada laut ni tentera laut lah Kedua ialah berkaitan dengan tentera berkuda Tentera berkuda ha, Dan yang ketiga ialah Tentera yang tersusun. Ha, tengok. Ada lagi tak tentera? Ha, banyak lagi. Kita semua ambil tentera je. Ha, dan yang paling kita tak boleh buang. Yang empat ni. Dia ada satu tim. Elit dia. Yang namanya Ha, Dia. di empat ni. Eh. Ha, sistem ketenteraan dia. Ha, sebenarnya satu lagi dia ada uh, pasukan infanteri yang sangat hebat pada waktu itu. Ha, empat eh. Okey. Jelaskan kesan. Oh, dia masih buku teks ya. Kesan pengesaan Istanbul. Dia nak ialah berkaitan jelaskan kesan Istanbul terhadap perkembangan Islam. Ha, bila dia takluk negara orang, apa jadi Islam pada waktu itu? Dah tentu bila takluk negara orang, uh, yang pertama itu, Islam semakin kuat. Itu yang paling mudah sekali. Ha, bila dia kuat, kita nampak dia kuat. Ha, apa jadi? Perdagangan ha, dikuasai oleh orang Islam. Ha, kita nampak situ. Di mana perdagangannya? Di mana? Ha, jadi, kita nampak pusatnya ialah Istanbul. Contohnya di Istanbul. Ha, eh, yang mana Istanbul ini sambung lagi. Ah ha, ini maka tiga eh menjadi pusat pertemuan. Ha, Istanbul menjadi pusat pertemuan. Okey senang je kita nak belajar pendek saja hari ini. Eh dan banyak lagi Turki ni anggap sebagai pelindung agama Islam dan sebagainya. Ha, baik. Ha, nampak? Nak belajar mudah sahaja. Jangan tak belajar langsung. Ha, cikgu yakin pelajar dah jawab tapi ramai yang salah. Eh, ha, Itu cikgu bagi. Okey. Tengok balik. Ha, ni kali terakhir dia keluar tahun 2016. Tahun 2019. Esok kita akan bincang uh, soalan isi. Eh? Okey. Terima kasih jumpa lagi